Bagaimana panelis mewujudkan sifat budiman tersebut? Adakah dia lahir secara semula jadi ataupun memang kita dah ditrain oleh mungkin family kita ataupun bagaimana sepanjang menjalankan kerja-kerja amal ataupun kerja-kerja dakwah dan aktivis. Dan mungkin juga panelis kita pada sesi kali ini mungkin boleh kongsikan kepada kita juga apakah pengalaman dan juga apa orang panggil kenangan manis yang paling manis yang mungkin boleh ambil sebagai iktibar kepada sahabat-sahabat siswa kita, siswa dan siswi UIA Universiti Islam Antara Bangsa Malaysia, serta cabaran panelis kita sepanjang menjalani aktiviti-aktiviti tersebut. Ready for the song? Sila. Baik, saya sangkakan saya akan berikan ladies first sebab saya diapit oleh dua ladies ya. Okey, baik. Walaupun tadi Qayyum cuba memberikan justifikasi kenapa memilih saya untuk panel, untuk menjadi panel dalam program ini, walaupun respectfully saya terpaksa disagree sebab saya tidak merasakan diri saya begitu. Moga Allah jauhkan saya daripada apa yang disebut dan jadikan saya lebih baik daripada apa yang disebutkan tadi, insya-Allah. Baik. Walaupun orang kata humble, tapi kita kena faham dalam istilah bahasa English dia ada juga apa yang disebut sebagai humble bragging. Ya, dia humble bragging. Alah, saya ni tak adalah buat apa pun, alah, setakat 5 benua je macam tu. Itu pun humble juga kan. Saya ni tak adalah apa bang sangat pun, lantang sikit je. Itu pun kira humble, tapi humble bragging. Jadi moga Allah jauhkan kita daripada sifat-sifat sebegitu, insyaAllah. Amin. Baik, bila soalan Qayyum tadi ada dua. Okey, tamak juga Qayyum ni, tak berapa budiman kat situ. Iaitu pertama, Qayyum tanya tentang adakah seseorang itu dilahir dalam keadaan dia berbudiman ataupun sebenarnya dia perlu dilatih. Kalau ikut kepada apa yang saya lihat dan saya faham di situ, pertama, ya dan juga tidak. Kenapa? Sebab seseorang itu dia perlu dilatih untuk menjadi budiman, tetapi sebenarnya kalau kita lihat kepada hadis Nabi SAW, Baginda SAW telah mengatakan bahawa setiap bayi itu lahir dalam keadaan fitrah. Fitrah maksudnya suci, bersih, ataupun dalam istilah yang kita fahami adalah Muslim. Dan ini akan cross reference kepada hadis, kepada ayat Quran surah Al-A'raf, surah yang ke-7 ayat 172, bahawa ketika di alam roh lagi kita telah bersaksi bahawa Allah adalah Tuhan kita. Ya, maka secara fitrahnya manusia ini mengenal Tuhan. Secara fitrahnya manusia ini baik. Dan secara fitrahnya juga kita lihat ada perkara yang tak perlu dipelajari, yang tak perlu masuk sekolah pun kita tahu. Apa dia? Kita lihat bila bayi lahir saja, apa yang akan berlaku? Dia akan menangis. Kalau ikut hadis, kita kata syaitan cubit dia lah. Ya. Tetapi kalau kita tahu, kita lihat pula, bila dia nak minum, bila dia lapar, tahu pula bayi itu nak tahu minum dari mulut. Kenapa tak minum daripada hidung ataupun telinga? Ada juga lubang. Fitrahnya ada di situ. Betul? Dan kita tahu juga budak-budak ni, bayi ni, walau ketika dia menangis, okey, seorang ibu akan mengesan anak dia menangis sebab apa? Sebab pampers dia diapers dia basah ke, sebab dia lapar ke, sebab dia kurang selesa ke dan sebagainya. Cara dia menangis. Kenapa dia menangis? Sebab secara fitrahnya dia telah diajar cara untuk komunikasi mengikut sistem tersebut. Okey, ada metod-metod berkomunikasi dan sebagainya. Dan secara fitrahnya juga kita kata budak-budak ini dia tak reti berbohong. Sehingga diajar tentang bagaimana nak berbohong dan manfaat-manfaat berbohong. Barulah mereka belajar dari situ untuk berbohong. Secara fitrahnya seorang bayi itu dia budak-budak, mungkin akalnya tidak sempurna lagi, maka dia akan throw tantrum dan sebagainya. Itu normal, itu cara mereka. Yang dah tua-tua pun dia kadang-kadang dia throw tantrum juga, betul tak? Kan? Jadi it's normal. Tetapi kalau kita lihat, kenapa saya kata budak-budak ini secara fitrah budiman, secara fitrahnya dia tak reti berbohong dan sebagainya. Saya bagi contoh. Jarang sekali kita lihat, dan saya rasa saya tak pernah kot berhadapan, saya ada 4 anak, Alhamdulillah, tak pernah saya dengar mana-mana anak saya ketika baby, mereka menangis, kemudian bila diberikan susu ataupun sebab lampin mereka basah dan sebagainya, lalu mereka
senyum dan gelak dekat mak mereka kata, kena prank, kena troll. Tak ada. Tak jumpa lagi. Tak ada lagi. Kenapa begitu? Sebab fitrah mereka adalah tidak menipu. Fitrah bersih. Okey? Jadi bila saya kata mereka belajar menipu, okey, sebab apa? Saya bagi contoh. Kerap kali yang menjadi mentor mereka dalam menipu ni adalah ibu bapa ataupun atuk ataupun nenek. Kenapa begitu? Kerana kita lihat contoh atuk lah, nenek lah, siapa pun bawa keluar anak budak tu keluar beli aiskrim, sedangkan mak ni dah pesan jangan makan aiskrim, jangan beli aiskrim untuk dia. Tapi bila dah beli aiskrim, suruh dia habiskan dulu nanti kalau ibu tanya makan aiskrim dah, cakap apa? Tak tahu, cakap tak beli tau, tak makan tau. Sekarang ni saya nak tanya, siapa yang mendedahkan kanak-kanak dengan penipuan yang pertama? Orang tua. Bagaimana orang tua itu boleh menipu? Sebab dia pun belajar daripada orang tua dia. Nampak di situ? Jadi secara fitrahnya. Tetapi juga bila saya kata dia seperti fitrah ini, sebab itu Nabi SAW dia sambung bahawa kemudian seseorang itu dia lahir dalam keadaan fitrah, tetapi mereka akan mengikuti ibu bapa mereka. Sama mereka akan menjadi Yahudi ataupun Nasrani. Maksudnya mereka dibentuk. Sama juga bila seseorang budak itu dia ada potensi. Contoh kita kata, saya ambil contoh Messi, Ronaldo. Mereka ada bakat. Fitrah mereka ada bakat itu. Tak semua orang ada bakat yang sama. There is yang dilahirkan, mereka ada bakat begitu. Fine. Tetapi bayangkan kalau bakat itu dibiarkan tanpa dilatih, maka bakat itu akan tak jadi apa-apa. Mereka tak akan jadi Ronaldo yang kita kenal. Mereka tak akan jadi Messi yang kita kenal. Betul? Sama juga, budiman seseorang budak itu, baik pekerti seseorang itu ketika kecil, jikalau cara pembesaran dia, cara dia dididik sejak kecil daripada ibu bapa yang tidak budiman, maka akhirnya budak-budak itu dia akan belajar cara yang tidak budiman. Sebab budak-budak dia akan melihat sejak kecil ialah the hero adalah mak bapak mereka. Kalau mak bapak buat, apa salahnya? Sebab dunia mereka adalah mak bapak mereka. Kalau mak bapak kata, jangan buang sampah. Tapi mak bapak dekat highway, turunkan cermin kereta, dia buang sampah. Apa yang dia nampak? Bila mak bapak pesan, kata, okey, ingat selalu ikut undang-undang sekolah, peraturan sekolah. Tapi mak bapak pula, bila laluan highway, laluan one way, dia langgar juga one way tu. Tempat parking OKU, dia parking juga tempat OKU. Bila anak kata, mak, ini ke tempat OKU, mana boleh parking? Mak kata justify, alah sekejap je. Nah, dah masuk dalam anak minda dia bahawa, okay, subconsciously, betul. Oh, macam tu Sebab budak-budak itu, dia sedang belajar daripada melihat kelakuan orang tua dia. Jadi dia perlu dibentuk. Ya dan juga tidak.